baksan orang kelurah. Benakun lagi. Benakun kayak una lagi benakun. Di mana? Kok bidok murup dia pikir kubra. Ti lagi. Benakun lagi tahu. Si kau nak nyeping. Bitin kan ni pun. Nah nah oh nah nah. Bitin dia pun aku dah benak. Benakun lagi dia. Hoi. Kelima. Hei bitin. Benakun. Hoi. Jangan. Hoi buang oh. Benakun padahal ini. Benakun. Mama bata ini semua bata di tu. Mama bata. Mama bata di tu, mama bata. Mana kadaku? Oi, mangguku drebani ai. Gugu ni sus. Nah. Sigi kau nanan ya ping. Bitinnya pun. Pagwag kuan bunan jup. Bunan. Tega. Para makan ambun. Ayo na, ay babalik na mangguku. Punya dana. Oi, dakor ba. Ayo mo kuan sakit. Kain kahoy. Kahoy nga. Taas-taas. Mana jup. Kay mangguku drebana oi. Ha? Ini oh, kaya kaon man. Lampas dai, lampas. Ini pasang gamay kaon ai. Ang lagi kan dre? Diri kita mau bata. Ada pilihan je. Ai kan diri nilang oi. Bata. Sus kin bata atau kinina og lagi kaon ratai. Gokon gyud. Ora oh, ora oh. Oh, ulo. Oh, sus banakon gyud ai. Banakon ping. Hala, kus mo sa ping. Ratai jaga ba. Lai, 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 lai. Kan. Dalia, dalia. Kedalipong. Bunali. Tena. Tena nak dugo. Sundang ah. Sundang apa? Bu, juga ada banyak mematai. Tena. Tena, tena. Hoi, tena dia. Ayo kumpiansa. Hai, ke bukan para banau, juga ada banyak mematai. Hoi, dalia. Hale, hoi, du. Ikona sa ku kita ba kita ipakuan. Buang anak ibu nakun lagi diri. Hello, hei, kita ko. Hoi. Putra ko na ulo. Ada kena agak naik. Rauh sus dah kuah benakku no. Oh, dah ada kuah dia. Benakku naik oh tau. Benakku naik. Kena kung benakku no. Dia mon. Oh ulu. Dia mon. Ini ayuh babut kuah mana kali? Oh, benakku. Baru benakku nana. Tak asa kali. Betul mengita asa betina kun. Tapi tak asa jad. Oh, mana betul tak asa betin? Mana mau tinduk ya siap? Kerabat tak asa. Oh. Bro, lakah. Ah, grabe ka taas kibitin. Grabe taas agad. Bana akong gindi. Ang baksilikan ba? Ang baksana, what? Ito problema baksan. Huwag lala to. Grabe taas agad. Matay. Lagi, bana akong riman? Saan agad? Bugay na ganyan ba? Taas agad ko? Sige, sige, sige. Patay na na eh. Ha? Patay na. Ulo, daya mo. Pagkira, na itong una ba? Daya mo nga gino? No? Kabi kata aswe. Bira bira ni. Tak asal kita asal betina mau betina ni siapa katinduk ni siapa? Mana siapa katinduk yang berana? Berana ni siapa magdagan? Oh kita asal kayu. Bira apa bira ana? Ya sih, jadi nak agi lagi benakun diri, nak agi ben. Menusuk. Ah, tenang. Kita asal betina. Kita asal dia. Bentai ha, kau anda benar. Kata dong anak kita ni lang anu, ketulunan lang tiba-tiba seperti. Oh, ina ni, ina ni, ina ni nak betul-betul nah, gitu dulaan yang ulu, ibu pak-pak yang kamu tay peting, patay. Asa itu baksan yang gigi kau nih? Gemai baksan gemai. Nah, latan uloi. Ping, ping, ping. Tapi kau ulo kan ulo di pemo. Yang mana ulo?